pendekatan berhemah dan penerangan yang tidak dipengaruhi spekulasi membantu kepada kejayaan siri penerangan yang dijalankan syarikat One Malaysia Development Berhad, One MDB. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif One MDB, Arul Kanda berkata, sesi penerangan berkaitan One MDB setakat ini mencapai objektif dan semakin diterima rakyat. Lebih 500 penduduk hadir pada sesi penerangan terbuka mengenai One MDB pada program jelajah lokasi ke-31 yang diadakan di Bangsar malam tadi. Jelasnya, rakyat Malaysia hanya mahukan penjelasan yang berdasarkan fakta. You know, as I've said right at the beginning, I'm not here to defend anybody. I'm not here to convince anybody of what I'm saying. All I'm here to do is to give answers based on the facts, based on the documents, based on the company's perspective. And at the end of the day, it's up to the rakyat to make their own decision on all these issues and all these matters. Yeah? Beliau mengakui kelemahan urus tadbir syarikat sebelum mengambil alih. Bagaimanapun berkata, segala persoalan mengenai audit dan perjalanan syarikat telah pun dijelaskan oleh Jawatankuasa Kira-Kira Wang Negara PSC yang dianggotai 9 wakil kerajaan dan 5 wakil dari pembangkang pada 2016. Sesi soal jawab itu berakhir dalam tempoh 2 jam 30 minit.